Bila sebut pasal AIA Rhythm Land, terus saya terbayang suasana yang meriah, penuh dengan muzik, ada lighting dan juga experience night theme park yang memang lain daripada yang lain. Malam special untuk meraihkan wira-wira sebenar AIA, leader dan juga tulang belakang kejayaan mereka. Jom kita interview seorang life planner. What do you do for living, bro? I'm an AIA life planner, bro. Financial planner. Boleh tak bagi satu advice yang mahal yang you sendiri practice? Bidasias ni sebenarnya dia relationship business. You really take care of your repo, your friend tu, your client tu. Make them your friend, insyaAllah you will do well in sales. Kita kena mingle with the right person. Jaya ni datang dengan lifestyle dan juga reward yang orang luar tak nampak. Macam event AIA Rhythm Land ni. AIA buat reward dekat theme park eksklusif, ada konsert sampai masuk Malaysian Book of Record. Inilah life planner AIA. Kerja yang bukan saja bantu klien tapi rewarding. Apa rahsia sukses you, bro? Go by is, I heard it from my old sifu. It's not about how fast you go, it's how long you stay. And don't give up. Do it. Positive reinforcement from it. Dah dapat good response, you akan nak buat lagi. Dari segi career growth pula memang luas. Kat sini ramai yang sukses dalam bantu klien dan juga bina career yang betul-betul solid. Kalau nak tahu lebih lanjut, jemput explore ke AIA Elite Academy.